네, 점수. 점수. 하나. 나래야, 드론들이. Oh!
sini. Thank you.
permainan. Main tadi under plus yang bukan sebelum ni menang tapi hilang air under tu pak. Main tak ambil. Alah, tak apa-apa. Aku tahu kau selalu menang. Tak apa-apa. Aku buat modal. Wah, lama buat modal je. Modal eh? Macam ah. Kenapa nak kena bayar? Kalau dia apa? Kalau bang otak. Kalau bola. Kan eh. Oh, boleh. Tapi tahu lah lepas tak eh. 12 ni. Tak tahu apa lah. Kau sini berapa sejam? Ini 16. Oh, ini berapa? Kalau Sabtu Ahad. Kalau biasa, dah boleh 26. Oh, betul. Receive lah? Hmm, receive. 15 lah? Hmm, 15. Ha? Berapa? Akak 10. Okey, kita. Juga. Alright. Pak Mino, mana? Ini. Mainlah hangpa lagi. Ha? Boleh ni? Apa lah betul? Boleh? Ada orang? Lampu dah. Kami. Diminum tak? Sini kan? Diminum tak? Boleh ya? Boleh nak minum. Lampu dah betul. Tiga. Bukannya MCO pun. Kepo lah dia orang. Terus eh. Kita tengah sedap main roh. Power sana, tak power sana. Come on. Kacau. Eh.